Okay guys, assalamualaikum. So hari ni kita akan cakap pasal satu topik lagi, iaitu who is Fatiya? Okay, siapa Fatiya? Kalau korang tengok, okay, ramai orang, Fatiya memang terharu because ramai orang yang bagi nama anak dia Fatiya because Fatiya, memang Fatiya touch sangat-sangat sebab because of my character. I don't know, because of my character dekat luar ataupun my character dalam drama. Tapi sebenarnya yang korang tengok bila Fatiya post dekat luar pasal comments, pasal macam Fatiya nak bergaduh dengan orang, itu sebab Fatiya tak boleh di-trigger. Maksudnya bila orang hentam kita, bagi Fatiya, ini diri Fatiya tau, Fatiya tak boleh orang nak hentam Fatiya. Okay, bila Fatiya, orang hentam Fatiya, Fatiya kena, Fatiya akan balas balik. Because kalau Fatiya berdiam diri, nampak macam Fatiya bodoh. Dan memang bodoh lah kalau kita tak balas balik. Okay, tapi kalau menampakkan Fatiya bodoh, memang tak boleh nak buat apa. Because itu perasaan Fatiya. Fatiya jenis yang speak out apa yang Fatiya rasa. Mungkin it sounds rempit ke apa-apa, because I usually hang out with my circle of friends are macam-macam. Ada macam high class people, ada yang macam orang biasa-biasa, ada orang yang macam dengan family. So Fatiya, bahasa Fatiya tu banyak. Faham tak maksud Fatiya? So basically Fatiya nak korang faham yang, okay, ni yang sekarang tengah bercakap ni is Fatiya. Okay, kalau Fatiya tengah marah, Fatiya akan keluar bahasa-bahasa kasar semua macam tu. Okay, Fatiya tengah cuba untuk berubah. Dan Fatiya rasa apa yang Fatiya buat ni, Fatiya memang tak boleh nak cakap sorry. Because I will not say sorry, because that is just me. Apa yang Fatiya boleh cakap, korang, sebab kalau korang parents, korang boleh tengok anak-anak korang supaya benda ni tak berlaku kepada anak-anak korang. Okay, tak terjadi kepada anak-anak korang. Macam nak cakap, biarlah Fatiya ni menjadi contoh supaya apa yang tak baik tu jangan ditiru, apa yang baik tu boleh ditiru. Okay, macam kalau dalam korang kata Ariana Rose, orang tak boleh terima sebenarnya. Fatiya rasa sebablah Ariana Rose tu karakter. Karakter Fatiya memang lain. Karakter dalam cerita memang lembut, memang berbudi bahasa. Tapi Fatiya kat luar memang very aggressive. Fatiya memang have a strong character kalau kat luar. Fatiya kenal diri Fatiya dan ini yang Fatiya cuba sampaikan. Dan kalau korang tak boleh accept benda tu dan korang rasa benda tu against apa yang Fatiya cakap, itu hak korang. So by the way, macam kalau Tia is me and my friends, kadang-kadang tu nama manja Fatiya, Tia. And kalau dalam mana Fatiya dalam industri is Ya. Ya is like macam orang panggil Fatiya, macam nama manja Fatiya dalam entertainment. Ya, Usha. Usha is macam kalau Ukasha is Usha. Ya is Fatiya. Ya is diorang panggil Fatiya dalam entertainment. So Fatiya ada banyak, bukan banyak karakter, maksudnya for me to blend in, to talk to people, not just one character. Because Fatiya pelakon, so pelakon ni kita banyak karakter tau. And kadang-kadang sometimes nak keluar daripada karakter tu mengambil masa. Dan kadang-kadang kita sampai terikut nak jadi karakter tu. So itu je Fatiya nak cakap pasal pada hari ni. So tak sabar nak raya dan nak dekat. Okay, fokus lagi berapa hari sahaja nak untuk sebelum melantar akhir Lailatul Qadar. Okay, bye guys. Assalamualaikum.